Perayaan Danwu ataupun perayaan perahu naga merupakan salah satu perayaan tradisional di dalam kalangan masyarakat Cina. Perayaan Danwu ini juga dikenali sebagai Dragon Boat Festival, di mana kebanyakan aktiviti hari ini berkaitan dengan memakan dumpling ataupun zongzi dan juga perlumbaan perahu naga. Jadi hari ini saya akan mengajar anda bagaimana caranya untuk memasak zongzi ataupun dumpling yang sering dimakan ketika perayaan ini. Jadi bahan-bahan dia adalah nasi pulut, kacang, ayam yang telah dimasak dengan kicap dan juga bawang putih, telur masin, udang kering, cendawan, bawang yang telah digoreng dan juga chestnut ataupun buah berangan. Jangan lupa, bahan yang paling penting adalah daun buloh dan juga tali. Mula-mula, ambil daun buloh ini dan jadikannya segitiga. Ini memberikan ruang untuk meletakkan bahan-bahan yang telah dikenalkan sebentar tadi. Kita masukkan bahan yang paling penting iaitu nasi pulut dalam sesudu ataupun dua, kacang, ayam, telur masin, udang kering, cendawan, bawang goreng, buah berangan. Dan selepas itu, kita boleh menambahkan nasi pulut sehingga penuh. Apabila sudah penuh, kita cuba balutkan seperti ini dan kita turunkan yang selebihnya. Selepas itu, kita akan ambil tali untuk mengikatnya. Ha, sudah pun sedia. Dumpling ini perlu direbus selama 3 jam sebelum anda boleh menjamu selera. Saya ingin mengambil kesempatan bagi mengucapkan selamat Hari Tuan Wu ataupun Perahu Naga kepada semua rakyat Malaysia yang merayakannya.